Assalamualaikum geng. Hari ni saya nak cerita santai-santai je. Dan konten hari ni tak ada plan sangat. So mungkin point-point tu akan berterabur. Tapi saya rasa benda ni bagus untuk saya kongsikan kepada korang. Tambah-tambah lagi kepada yang tengah membara nak beli Nissan GT-R tu, tapi masih dalam keadaan yang confused. Maksud dia confused kat sini, dia takut disebabkan oleh dimomokkan dengan cerita-cerita yang tidak baik berkenaan dengan Nissan GT-R ni. Dan yang nombor dua, dia tidak pasti dengan income ataupun pendapatan dia yang sebenarnya berapa dia kena ada. Sebabnya sebelum, pada video-video sebelum ni pun saya dah jelaskan, tapi masih ramai lagi yang confused, yang tak berani, yang takut, yang goyang. Apa nak beli kereta pun goyang. Guram eh. Okey, jadi hari ni saya nak share kepada korang strategi macam mana nak pakai Nissan GT-R. Kenapa saya berani buat video ni? Sebabnya saya pernah pakai. Kalau saya tak pernah pakai tu sembang je kan. Buat apa kita nak sembang? Ni benda yang fakta yang saya pernah. Jadi yang pertama sekali, untuk memastikan korang confident untuk korang beli Nissan GT-R yang korang nak tu, korang kena setkan target. Kereta tu korang nak yang second hand ke ataupun korang nak yang recondition. Nombor dua, korang kena pastikan, ini paling penting, korang kena pastikan korang ada sejumlah duit yang banyak dekat dalam bank. Sebanyak mana jumlah tu? Okey, sekarang kita ambil kereta second hand eh. Second hand, contohnya second hand, okeylah kita ambil yang tahun 2012 sekarang ni, 2011 lah, 2011 orang jual harga lebih kurang 330 macam tu kan. Dan untuk kereta tahun 2011, kadang-kadang kalau nasib baik boleh buat loan lagi eh, boleh buat loan lagi dengan bank. Dan untuk 2011, bank akan kenakan interest kalau tak silap saya hampir 5%. Dan korang tak boleh buat lama untuk kereta tahun 2011. Loan dia mungkin maksimum 3 ataupun 4 tahun. Jadi korang kena ada duit dekat dalam bank at least harga kereta 330. Untuk sedap eh, korang kena ada duit dalam bank at least RM180,000. Duit tu untuk korang bayar down payment dia dengan road tax dia. Dan akan ada balance. Balance tu nanti korang akan boleh gunakan untuk standby, untuk kalau apa-apa terjadi kepada Nissan GT-R tersebut lah. Sebab kereta 2011 kan. Okey, kemudian apa lagi? Step number 2, korang dah ada duit RM180,000, korang dah ada target kereta tahun bila korang nak. Ini saya bagi contoh saja. Kalau kereta tahun rendah lagi, lagi rendah lah korang punya duit yang kena ada tu. Kemudian korang cari kereta tu, korang cari, jumpa dekat mudah.my. Contohlah mudah.my ke Carousell ke mana-mana lah, korang pun pergi tengok apa yang benda apa yang korang mesti kena tengok untuk kereta second hand ni. Kalau boleh sebenarnya, kalau kita tengok kereta second hand ni, korang bawa lah kawan korang yang mekanik yang pandai pasal kereta, ataupun korang boleh je pergi dekat bengkel specialist GT-R tu, tanya dengan dia. Kadang-kadang dia boleh ikut korang pergi dekat kedai tengok kereta tu, hantar seorang mekanik dia ikut korang, tapi kena bayar lah. Pasalannya kena bayar sikit pun tak apa. So korang bawa dia pergi sana check. Kalau korang boleh bawa dia, masalah selesai. Tapi tak semua bengkel yang boleh bagi servis macam tu. Saya pun tak pasti ada ke tak ada, tapi bengkel yang boleh bagi mekanik dia ikut korang pergi bengkel kereta kan. Tapi kalau korang ngam ataupun kawan korang mekanik tu, saya rasa tak ada masalah. Okey, katakan tak boleh bawa. Korang tak boleh bawa, terpaksalah korang sendiri pergi tengok kereta tu. Yang pertama sekali, bila korang tengok kereta tu, korang pusing lah kereta tu. Pusing, tengok dulu macam mana dia punya condition dia, macam mana cat dia. Kalau cat dia cantik, okay, kalau boleh korang ambil satu notes, korang tick cat dia cantik. Kemudian korang pergi tengok mileage dia. Tapi biasanya kereta second hand ni mileage memang dah reverse lah. Tapi tak apalah, kita tengok juga mileage dia. Kalau terlalu tinggi sangat, reject. Kalau macam okey-okey, bawah 100,000 boleh beli. Okey, tadi korang dah dekat dalam, check dia punya mileage semua kan. Sambil-sambil tu korang check juga condition dekat dalam kereta tu lah. So korang kena check dia punya seat dia, dia punya dashboard dia. Kalau dekat dashboard ada tanda-tanda retakan ataupun crack,
So benda tu boleh replace sebenarnya. So cost untuk replace dashboard recondition lebih kurang RM10,000 ya, itu untuk dashboard recondition, bukan yang brand new. So kalau korang balut dashboard tu lebih kurang dalam RM3,000-RM4,000 lagi untuk menutup crack dia tu. And then korang tengok pula dia punya seat. Kalau seat dia ada koyak, nak korang nak refurbish balik jadikan seperti sedia kala, memang tak boleh. Memang tak ada kedai yang boleh buat sebab saya dah tanya. Jadi bermakna korang kena balut lah. Untuk balut balik, so takkan dapat sama macam original, dia akan jadi lain lah, dah tak jadi ori. So untuk balut seat mungkin lagi RM5,000 eh. Jadi kena tengok juga dekat bahagian interior tu, sebab interior juga sangat penting. Sebab kita sepanjang masa duduk kat dalam tu, bila kita tengah buat kereta, kalau interior dia buruk, kita pun rasa tak semangat tu nak bawa tu kereta interior yang lusuh ke apa kan. And then korang tengoklah dalam tu, kalau ada macam terlalu banyak sangat kecacatan ataupun kerosakan yang berlaku kat dalam kereta tu, saya sarankan janganlah beli. Sebabnya kos untuk betulkan balik, rebuild balik, tak murah. GTR ni semua barang dia tak murah. Even dia punya emblem belakang tu, kan ada dekat bumper tu tulisan GTR tu kan, itu kalau tak ada, korang nak belikan balik yang bukan ori tapi sebiji macam ori, harga dia lebih kurang RM300. Tapi kalau betul-betul ori, harga dia hampir RM1,000. Itu untuk emblem GTR. So saya cakap tadi, barang-barang GTR memang semuanya tak murah, dan semuanya pada saya yang marahan ni memang mahal lah. Kemudian apa lagi yang korang kena tengok? Korang kena tengok dia punya engine. Korang buka dia punya hood depan tu and then check. Kalau ada sign of leaking, tolong jangan beli. Nissan GTR kalau leaking, tak sikit duit untuk repair. Seriously saya cakap. So korang kena check dekat tepi-tepi block dia tu, head dia tu, kalau ada leaking, ingat mark my word, kalau ada leaking tolong jangan beli, sebab nak repair dia memang memerlukan kos yang beribu-ribu, tak murah. Kemudian apa lagi korang check? Ini kereta yang belum start eh. Korang pergi pula dekat dia punya tyre. Kalau tyre dia botak, kalau boleh elakkanlah. Sebabnya apa? Sebab tyre Nissan GTR 4 biji berharga RM6,000 guys. Murah ke mahal guys? Ada orang kata murah, ada orang kata mahal. So benda tu adalah subjektif, terpulang kepada individu masing-masing. Seterusnya apa lagi yang korang kena tengok? Lepas korang dah tengok tayar, korang dah dekat tayar tu, korang tengok dia punya disc brake. Kalau ada nampak macam tanda-tanda dah haus, dah nipis pun, kalau boleh elakkan juga. Sebabnya kalau disc brake dia haus, keempat-empat dah haus, korang kena standby at least RM8,000 untuk tukar disc brake depan dan belakang. Kemudian bila korang dah tengok dia punya disc brake tu, tengoklah sekali dia punya brake pad pun sama juga. Kalau haus boleh pertimbangkan lagi, tapi kalau saya reject teruslah. Kalau haus, keempat-empat haus, saya memang tak ambil lah. Sebabnya brake pad dia di hadapan saja berharga RM1,800, belakang RM1,200, so total sudah RM3,000. Jadi itu antara perkara-perkara yang paling basic yang korang boleh tengok. And then check lah kalau ada sign-sign of accident. So yang benda untuk belajar macam mana nak check kereta ni ada accident ataupun tak, dekat YouTube banyak ramai orang buat. So korang boleh ambil daripada video-video yang orang telah buat tu. So korang boleh applykan dekat Nissan GTR ni. Masa korang pergi tu check kalau ada tanda-tanda sign of accident. Yang ini pun subjektif juga. Ada setengah orang dia tak kisah, ada setengah orang dia sangat kisah. Jadi untuk kereta second hand yang dah lebih 10 tahun, kemungkinan besar ada accident tu tinggi juga kan. Jadi kena check lah. Jadi apa lagi? Lepas tu korang pun start engine dia. Okay, bila dah check tadi semua dah pas, korang start engine dia. Start engine dia, kalau ada bunyi knocking dekat engine, tolong elakkan, jangan beli. Kalau ada bunyi knocking, maknanya kereta tu akan bermasalah nanti. Bunyi knocking tahu kan, bunyi ketukan, maknanya kita dengar kenapa bunyi engine ini bising sangat ni. Jadi kalau ada bunyi-bunyi macam tu, dia sebenarnya bunyi rod ataupun bunyi piston. Nah, itu benda-benda yang sangat mahal kalau rosak. Kemudian kalau kat engine tadi bunyi okey, korang dengar pula bunyi dia punya drive shaft, dia punya long shaft, dia panggil long shaft. Kalau ada bunyi rattling ataupun vibrating yang sangat kuat pun, kalau boleh elakkan juga belilah. Sebab
long shaft ni kalau rosak korang nak tukar pun harga more than 10,000 eh. Jadi Nissan GT-R punya barang-barang memang tak murah. Okey, katakan korang dah pas semua tadi, kereta pun dah okey. Dan sekarang ni korang kata, okey, aku dah puas hati dengan kereta ni, aku nak beli kereta ni. Saya cadangkan relax dulu. Relax dulu. Dan permintaan terakhir sebelum korang decide untuk beli kereta ni, korang tanya dekat kedai kereta tu, boleh tak kalau saya nak bawa kereta ni pergi check dekat bengkel. Kalau dia bagi, cantik. Kalau dia tak bagi, something wrong. Kan? Bukan. Benda kita nak check, tiba-tiba dia macam-macam alasan. That's mean kereta tu ada benda yang tak kena. So kalau dia tak bagi, jangan check. Walaupun kita sendiri dah check tadi, kita dah puas hati. Kalau dia tak bagi, jangan beli. Mesti ada benda tak kena dekat kereta tu. Kenapa dia takut sangat untuk bawa kereta ni pergi check? Kan? Jadi kalau dia bagi, korang bawa lah pergi dekat bengkel-bengkel specialist untuk check dia punya condition. Kita buat current check. Current check So korang boleh pergi dekat Links Engineering Puchong untuk buat current check. Dekat sana dia ada sediakan servis tu. Dan saya juga sebelum ni, memang kereta-kereta saya yang saya ataupun kawan-kawan saya nak beli, saya akan bawa pergi sana untuk buat current check. Jadi kalau dia kata okey, barulah korang proceed untuk beli kereta tersebut dengan senang hatinya. Sebab kereta dah dicheck oleh orang yang tahu pasal kereta tu, jadi kita pun dah senang hati. Kita pun first check, kita dah puas hati. Tiba-tiba ditambah lagi dengan orang yang pro berkenaan dengan kereta tu, check, kata kereta ni okey, dan tak ada masalah, korang boleh teruskan beli kereta tersebut. Dan bila dah beli kereta tu, refer balik pada video-video saya sebelum ni, berapa yang korang kena standby tiap-tiap bulan untuk jaga dia punya maintenance. Sebenarnya video saya sebelum ni cakap 3,000 sebenarnya tak sampai pun. Saya cuma memberikan anggaran saja. Jadi sebenar-benarnya tidak sampai Macam saya sendiri yang pernah pakai, tak ada pun 3,000. Saya keluar tiap-tiap bulan, tidak ada 3,000. Itu cuma kalau korang ada 3,000 tu, memang paling selamat lah, paling selesa lah untuk just jaga maintenance dia. Jadi saya rasa setakat tu saja video saya berkenaan dengan tips-tips sebelum korang memutuskan untuk beli Nissan GT-R. Saya harap tips-tips yang saya bagi ni sedikit sebanyak boleh memanfaatkan korang yang tengah tengah confused nak beli ke tak nak, nak beli ke tak nak, yang tengah takut-takut kan. Jangan takut, beli saja. Kalau korang takut, kalau korang berfikir banyak, sampai bila-bila pun korang takkan dapat rasa pakai kereta ni. Dan yang terakhir sekali, saya nak bagi tahu, kereta ni kalau beli memang tidak rugi, sebabnya ia ada value. Korang check lah dekat Mudah berapa harga dia, mana ada bawah 200 walaupun tahun 2008. Daripada dulu lagi harga dia maintain sebab ianya kereta yang memang sangat diminati oleh semua golongan peringkat umur. Jadi saya rasa setakat tu saja video santai-santai kita pada kali ini. Kalau korang ada apa-apa pertanyaan, boleh drop komen. Kalau saya tak reply tu, maafkan saya. Kadang-kadang saya tak sempat nak baca, jadi saya pun kadang-kadang sibuk dengan urusan harian saya. Jadi setakat saja, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Goodbye guys. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada korang yang tengah tengok video ni. Saya sebenarnya nak promote merchandise daripada Shamblox. So jangan lupa memiliki merchandise daripada Shamblox. Yang pertama sekali, saya ada cap Nissan GT-R Nismo. Dan yang kedua, saya ada baju Nissan GT-R Nismo. So kalau korang nak beli merchandise ni, murah sahaja. Untuk cap RM35 siap post, baju RM45 siap post. Tapi kalau korang beli one set, RM70 sahaja untuk one set. Kalau korang nak order, just call WhatsApp saya 011 3939 5839. Audio Jungle.